KTV TV KPM. Okey, amato Topi uh, topi ada kipas eh. Okey, saya dah ready dah. Uh, kelebihan dia ada uh, kipas ni perlu tenaga elektrik, kita guna tenaga solar. Okey, harga dia 10 terawal kita beli. Okey, semua dah ada lah Oi, tak sabar ni. Hmm. Macam mana ni? Ah. Kejap lagi cikgu Assalamualaikum Azhar. Eh, eh. Assalamualaikum ah. cikgu. Ah, okey Azhar dah sedia dengan untuk uh, persembahan. Sudah okey awak... cikgu bila cikgu tanya saya memang hmm. dah bersedia cikgu saya hmm. dah ada produk saya okay. saya dah ada uh, brosur saya cikgu. Ah, okay. Semua Azza. dah ada. Ah, file untuk dokumentasi ada? File dokumentasi? Ya macam cikgu katakan hari tu. Allah. Alamak. Saya bawa dua je cikgu. Habis tu Azhar macam mana cikgu nak nilai awak sebab itu adalah perkara yang penting dalam dokumentasi. Betul ke ini ciptaan awak? Ha. Ah, mak. Tak apa cikgu, kejap lagi saya cari balik saya punya fail dokumentasi. Okey. Okay. Tunggu ya. Okey cikgu. Okey. Mana fail? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan slot mendengar atas Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Apa khabar kepada anda semua? Saya harap semuanya sihat selalu, sentiasa ceria selalu dan yang penting sentiasa terus mematuhi protokol kesihatan untuk memastikan kadar jangkitan penularan wabak COVID-19 terus menurun. Nah, itu yang penting. Baik, kita bersama dengan Cikgu Nurdia Safra Abdul Wahid, Ketua Panitia Reka Cipta SMK Putrajaya Presiden 8. Satu. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar, Cikgu? Sihat, Alhamdulillah. Cikgu? Alhamdulillah. Azhar sihat? Alhamdulillah, sihat. Saya nampak Cikgu sihat. Saya bertambah sihat, Cikgu. Ha, sebab bila Cikgu sihat, saya lagi bersemangat, Cikgu, nak belajar hari ini. Ya. Ha, itu dia. Baik. Dan Cikgu, kita dah pernah bersama sebelum ini, Cikgu. Ya, Azhar. Dalam mana uh, uh, mata pelajaran reka cipta ni, tapi saya rasa hari ini Cikgu nak kongsikan dengan lebih banyak lagi dan lebih terperinci lagi dalam mata pelajaran reka cipta. Tapi sebelum kita mulakan kelas kita cikgu, ya. seperti kita sebut tadi kita nak kena mematuhi protokol kesihatan saya dan cikgu, kami jaga penjarakan fizikal pakai pelitup muka dan juga kita ada gel pembas mikuman cikgu untuk kita ya, gunakan betul. silakan cikgu. Terima kasih Azhar okay. Ini kalau dekat rumah, murid-murid ataupun rakan-rakan yang pergi berjalan-jalan ke, pergi mana-mana, kepastikan menjaga atau mematuhi protokol kesihatan Baik cikgu untuk hari ini cikgu. Kalau kita tengok di awal tadi, mm -hmm. saya dah ada produk, mm -hmm. saya dah ada brosur. Yeah. Tapi cikgu kata ada uh, perkara yang saya terlepas pandang. Mm -hmm. Untuk subjek ataupun mata pelajaran reka cipta ni, sebenarnya apa yang kita nak fokuskan dan kaitannya dengan apa yang kita lakukan sebentar tadi cikgu? Okey Azha. Okey bismillahirrahmanirrahim. Okey hari ini uh, cikgu akan masukkan uh, tajuk okey tajuk ni adalah tajuk pendokumentasian okey uh, mm -hmm. tajuk pendokumentasian ni adalah merupakan tajuk dalam tingkatan 5 ya. 8 mm -hmm. okey merupakan tajuk yang kata yang terakhir di mana apabila murid dah menghasilkan produk dia ya. kena menghasilkan dokumentasi uh, kita Baik. nak tengok kenapa perlukan dokumentasi ni mm -hmm. okey uh, kadang-kadang dia main buat kita nak tengok kesahihan adakah ini dibina ataupun direka cipta oleh murid. Ha, jadi kita kena tengok tu. Okey, Azhar? Okey, okay. Cikgu. Maksudnya Cikgu, mm -hmm. dokumentasi ini berbeza dengan brosur Cikgu. Ya? ya, dia ada dalamnya tetapi aa, tak lengkap. Mm -hmm. Okey, Azhar. Boleh saya teruskan? Baik, Cikgu. Kita aa, teruskan, okay. Cikgu. Mm -hmm. Jadi, hari ini standar pembelajaran kita ialah... Baik. Okey, hari ini kita akan aa, menerangkan mm -hmm. kepentingan pendokumentasian dalam proses reka cipta. Baik. Kemudian... Mm -hmm. Aa, kita akan menghasilkan dokumentasi reka ciptaan mengikut format yang ditetapkan. Aa, mungkin ada dalam format tu terkandungnya brosur yang mm -hmm. Azza buat. Okey kemudian menghasilkan persembahan reka ciptaan dalam pelbagai media. Baik. Ah ni antara dah media kita boleh guna media elektrik, media mm -hmm. elektronik ataupun aa, media cetak ya. yang secara manual. Mm -hmm. Okey akhir sekali lepas kita menghasilkan dokumentasi tu kita Baik. nak mempersembahkan aa, produk kita dengan pelbagai bentuk yang berkesan. Ah, kasih itulah kita katakan ini adalah produk kita, ini yang kita nak bentangkan. Baik. Itu antara standard pembelajaran kita pada hari ini. Baik, jadi itu yang kita nak sama-sama fokuskan ya, dan Allah. juga kita nak terokai sama-sama pada hari ini untuk mata pelajaran reka cipta dan juga topik yang kita nak bincangkan berkenaan dengan pendokumentasian. Dan hmm. saya pun tak sabar sebenarnya nak tahu, yalah, produk dah siap, brochure ya. dah ada rupanya terlepas pandang satu perkara dokumentasi. Saya nak bagi yeah. peluang dan ruang untuk murid-murid atau rakan-rakan kita di rumah bersiap sedia. Sebentar sahaja lagi kita nak teruskan penerokaan kita dan juga kita nak bincangkan sama-sama berkenaan dengan perkara ini bersama dengan Cikgu Nurdia. Kita nak berhenti seketika Cikgu. Boleh. Anda semua jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam slot mengatas Didik TV KPM. Dede TV KPM. Dede TV KPM. Baik, kembali dalam slot mendengar atas Didik TV KPM bersama dengan saya, Azhar Hilmi. Ha, tu semua dah bersedia dah. Tu ada pen, ada kertas, buku nota nak catat nota-nota penting kita. Baik, kita tak nak lengahkan masa lagi. Kita nak teruskan kepada fokus perbincangan kita untuk mata pelajaran reka cipta dan juga topik yang kita bincangkan berkenaan dengan pendokumentasian. Baik, cikgu. Saya nampak uh, saya dah bersedia. Rakan-rakan di rumah pun dah bersedia. Kita nak teruskan, cikgu. Silakan. Terima kasih, Azhar. Oh, Okey, hari ini kita akan uh, tengok balik ya mengenai pendokumentasian. Okey, kita tengok dalam pendokumentasian ni, kenapa pentingnya dokumentasi ni? Okey, yang pertama sekali adalah menjadi bukti ciptaan seseorang. Hmm. Ah, macam saya kata tanyakan, kan, betul ke ini Azhar yang buat? Baik. Ah, jadi kadang-kadang kita tak tahu dia yang lain so kita akan jadi keliru. Okay. Jadi kat sini adalah menjadi bukti di mana perlu rekodkan semua maklumat carian... Hmm. ah dari segi lakaran ataupun bukti-bukti yang mana ah murid dah mencipta sendiri produk tersebut. Hmm. Okey? Ah Baik. kemudian ah Biasalah bila dah buat, kadang-kadang kita nak memfailkan permohonan paten. Ya. Yeah. Okay, permohonan paten ini adalah merupakan di mana dah cipta sesuatu aa, produk reka mm -hmm. ciptaan kita nak aa, melindungi hak ciptaan kita ni mana lah tahu kan tiba-tiba ada syarikat yang berminat mm -hmm. kemudian dah buat kita boleh paten kan kemudian aa, bolehlah dikeluarkan jadi bila paten mm -hmm. dia tak bolehlah orang nak memplagiat ataupun meniru hak kita ni aa, aa, itu pentingnya okay. dalam dokumentasi. Okey yang ketiga mm -hmm. adalah ya. aa, untuk memudahkan baik. rujukan dan membuat penyelidikan. Ah dah tahu bila-bila dah buat produk contohlah produk yang ni kan ah ya, dah siap. Mm -hmm. Jadi dia nak aa, ada mungkin kelemahannya dia nak menambah baik. Jadi baik. antaranya kita boleh refer lah. Eh mak boleh rujuk kepada mm -hmm. aa, dokumentasi. Ah contoh macam cikgu dah sediakan yang ini. Okey ah ini contohnya Dokumentasi yang sangat diperlukan bila dah mencipta produk ciptaan. Okey. Dalam mm. menjadikan dokumentasi ini dia ada format format dia. Ada tak boleh kita main buat sahaja. Oh tak boleh pakai letak oh, je, cikgu? Oh tak boleh. Nanti orang oh. kata apa? Ya, benda ni kan dia kena okay. ikut susunan. Mm -hmm. Dia ada format dokumentasi Baik. yang betul. Okay. Jadi hari ini kita belajarlah bagaimana nak menyusun dokumentasi ini. Ah tak adalah keliru tiba-tiba ah macam kata eh, A tiba-tiba jadi aa, C. Ah dia kena dah melangkah satu demi satu, satu supaya orang faham. Okey, mm -hmm. hari ini kita tengok apa yang ada dalam format dokumentasi. Baik cikgu. Okey, kita tengok eh. Ah okay. dekat sini mm -hmm. terkandungnya format-format dokumentasi. Okey, di mana terdapat sembilan okey maklumat kandungan dokumentasi yang diperlukan. Jadi baik. hari ini Cikgu akan terangkan satu demi satu dan juga cikgu dah bawa satu contoh. Jadi ya, kat contoh ni mungkinlah ah ialah biasa nak murid-murid nak rujuk kan. Ah jadi kita tengok apa yang Baik. ada dalam dokumentasi yang cikgu telah sediakan sebagai rujukan kepada murid. Okey sudah cikgu. sedia tak? Okey cikgu saya sedia okay, murid -murid cikgu. Okey murid-murid dekat rumah pun harap dah ber Sedia bersedia. bersama catatan mm -hmm. okay? mungkin ini yang cikgu di sekolah perlukan. Yeah. Okay, sementara itu, murid-murid juga boleh rujuk dalam buku teks muka surat 173 buku tatakata lima. 5. Um, ha. Jadi murid-murid perlu ingat eh cikgu ke yeah. 99 format dokumentasi ni cikgu eh. Ya yeah, betul okay. Azhar. Okay. Tak adalah mm -hmm. nanti keliru ataupun tertinggal. Buat yeah. senarai oh mm -hmm. ini kena ada ini kena ada okey. Baik. Baik, okey mari kita seterusnya. Okay. cikgu. Format yang dokumentasi yang pertama mm -hmm. adalah tajuk dan Baik. tema. Mm -hmm. Okey, tajuk ni aa, dan tema atau tema selalunya diberikan. Okey, contohlah kan tajuk yang ni cikgu aa, bagi satu contoh okay. adalah pengeringan. Aa, jadi dekat folio ni aa, cikgu dah sedia dah. Okey, pertama sekali kena tajuk yang aa, jelas, ringkas dan padat. Ah, tema yang diberikan adalah pengeringan. Mm -hmm. Jadi pengeringan ni difokuskan situasi mungkin Elah, sekarang ini musim hujan kan? Ah, ya, jadi banyak kan baju basah lembap. Rasa tak selesa nak pakai. Ah, jadi kita ambil satu contoh untuk pengeringan. Mm -hmm. Okey, dalam dokumentasi ni, yang pertama sekali, okey, dalam tajuk. Ah, okay. tajuk ni okey, dia adalah ada dia punya aa, tema dia dan tajuk. Okey? Mm -hmm. yang inilah murid kena ada, dah kena ada tema dia. Ah, okay. tema pengeringan. Kalau tak tiba buat yang ni Ah tak faham apakah temanya. Jadi kalau kata sekadar tajuk saja tak lengkap lagi yeah, cikgu ya. Ya, dia kena ada temanya ada untuk dapat tema. mm -hmm. faham. Okey itu ada yang pertama. Okey dokumentasi kena ada tajuk. Baik. Okey kemudian dalam dokumentasi seterusnya mm -hmm. okey dia ada latar, latar belakang, belakang masalah. Baik. Okey latar belakang masalah. masalah. Dekat masalah. latar belakang masalah inilah mm -hmm. kita kena nyatakan apa situasi yang hendak Uh, lah, uh, okay. tak diatasi masalahnya. Baik. Okay? Dokumentasi tu kenalah ada menyatakan senario. Contoh macam ini, senario nya lah ketika hendak mengembara. Okay. Uh, nak beriada, tiba-tiba kasut basah. Baik. Uh, nak pakai, nyatakanlah masalahnya kas rasa tak selesa. Mm -hmm. Bila pakai kasut lembab, kaki rasa ruam-ruam gatal naik. Yeah. kan? Dan kasut pun ada satu je yang selesa nak dipakai untuk beriadah. Yeah. Ha, jadi bagi nak atasi. Kalau dulu Kak Zaha, mm -hmm. kita nak keringkan -kering cara apa? Kalau dulu jemur je cikgu. Jemur ataupun orang kata letak bawah peti ais kan. <laughs> uh, teknik dulu kan. Ya, kalau kata ha. hujan bawah peti ais lah cikgu. Ha. Kalau tak hujan biasa dekat depan rumah lah. Iyalah, kalau Aha. tak hujan panas cepatlah kering. Kadang-kadang orang kata letaklah bawah dalam peti a uh, apa mm -hmm. bawah peti ais tu yeah. habu tu. Tapi tu bahayalah kan betul. besar peti ais tu mm -hmm. boleh mengundangkan kemalangan. Okey, mm -hmm. dari dalam uh, latar belakang tu juga mm -hmm. murid akan mendapatkan maklumat ah, ah, okey kumpul okay. data buatlah okey nak katakan kita nak kukuhkan bahawa benda ni betul-betul ada masalah ya yeah. ah takkan macam cakap cikgu betul cikgu guru uh -huh. ni ke apa tak ada okey dia Baik. ada maklumat yang ni kukuhkan dia okay. punya okay, kita buat carta Baik. supaya nak senang faham Dan situasi uh -huh. tu oh yang ini rupanya ada masalah okey ini adalah latar belakang penyataan masalah. Maksudnya okay. pernyataan masalah tu disertakan dengan fakta cikgu ya. Ya, betul. Mm -hmm. Sebab itulah kita oh bendanya bermasalah. Okey, mm -hmm. kemudian format yang ketiga, kandungan ya, yang ketiga adalah matlamat dan objektif. Ya. apa tujuan kita matlamat kita untuk membina produk ni? Mm -hmm. Adakah saja-saja je ataupun tidak? Jadi, matlamatnya kita kena nyatakan dengan jelas. Ah ya. macam cikgu sediakan ni. Okay. okay contohnya kata Dryers ni adalah untuk mengeringkan kasut. Mm -hmm. Okay pada masa yang mudah dan ringkas macam cikgu kata tadi. Yeah. Orang nak keringkan kasut letak bawah peti, peti ais. Ah, bahaya. Tetapi ada risiko. Ya, risiko. Mm -hmm. Jadi berat nak bawa. Kadang, -kadang mm -hmm. tak muat kasut tu. Yeah. Kasut terlampau besar. Jadi kita ada penyelesaiannya. Ya, yeah, baik. Okey. Mm -hmm. Kemudian yang keempat, okey dari segi kita menerangkan fungsi dan kegunaan. Baik. Okay, kemungkinan ah dekat luar ada produk yang lebih kurang sama mm -hmm. aa, tetapi dia adalah kelemahan dia Baik. kan ah dia ada kelemahan dia. jadi kita nak cari aa, daripada segi kelemahan aa, apa yang boleh kita buat Benda bendanya produk yang mesra pengguna yeah. ataupun dianya ah orang kata apa kosnya yang tidak menggunakan kos yang banyak senang yeah. nak guna okey ah mm -hmm. ni Contohnya, macam cikgu pun ada dekat slide cikgu. Baik. Nyatakan kekuatan dan kelemahan produk oh, yang kita nak bina dengan produk sedia ada. Jadi, baik. membuat perbandingan. Okey, murid tahulah. Mm -hmm. Oh, ini perbandingan dia ya. nak mm -hmm. kita buat. Okey Azhar, setakat ni empat cukup. Okey, cukup cikgu. Ya ke? Saya rasa tapi tadi cikgu uh, tunjuk di awal tadi ada sembilan ah, cikgu. Okey, kita pergi lagi Azhar boleh? Okey cikgu. Okey. Okey, seterusnya. Ah, ini yang paling penting. Baik. Mm -hmm. Bila kita nak buat ni, boleh tak kita kata, okey, saya nak produk yang keringkan kasut, kemudian dia ada dua bahagian di atas, uh -huh. kemudian uh, sambung Swiss, Rasanya boleh tak kita terus bina? Tak boleh, cikgu. Ha, kan? Uh -huh. Ha ni cakap cikgu kata cakap senang. <laughs> ha kan. Ha so jadi maker dia nak buat tu kita kenalah Fikirkan lakaran. Baik. Ha contohnya eh. Uh Sekelakan -huh. ni barulah kita dapat bayang macam mana bentuk produk kita, uh. macam mana kita nak bina kan. Ah ha, ni kadang asah uh -huh. datang je cikgu saya nak buat topi macam ni cikgu ada kipas ada tu. Ini macam ni cikgu nak bayangkan? Dengar tu macam menarik juga. Uh. <laughs> kan. Dengar macam menarik tapi pelaksanaan dia mungkin yeah. uh, lebih apa uh, kata apa kritikal nak lakukan berbanding uh -huh. dengan bayangan kita kan. Ah ha, jadi satu uh -huh. yang paling penting adalah lakaran. Nah ha, contoh macam nilah. Mm -hmm. okay? Lakaran buat lakaran tapi yang penting yang murid-murid, lakaran mesti dalam tiga dimensi seperti kita dah pelajari bab lakaran. Ya. Dan pentingnya adalah dalam lakaran kita kena ada label. Okey. Ah ha, label memang buat dia buat je kan? So mm -hmm. kena ada label. Okey, yang ini fungsinya apa? Mm -hmm. Ini apa benda yang dia punya ni? Okey. Ah ya. ha, ini adalah contoh lakaran. Maksudnya synthesis si idea kita dah Aa, mungkin ada dua idea ya. Jadi kita gabungkan idea tersebut aa, Maka mungkinlah kita dapat lahirkan Produk yang kita nak buat Untuk mengatasi masalahnya Baik. Dan akhir sekali jelah Untuk bab lakaran uh -huh. aa, Kita tengoklah lakaran yang terakhir Apa benda yang kita nak buat tersebut okay. Oh, okay. Aa, Ini adalah contoh Orang um, um, kata apa Mungkin lakaran yang tarik inilah produk yang kita nak hasilkan. Ha, jadi kat sini dalam dokumentasi dah ada lah contoh dia. Uh -huh. Okey pentingnya lakaran ialah sekiranya nak buat penambahbaikan ha, dia akan ha, rujuk balik. Okey mungkin bahagian ni kena tambah ke ubah ke. Ah okay. ha, jadi dekat lakaran ni sangat penting. Baik. Ha, jadi tu lakaran tu. ni cikgu ada tiga perkara yang perlu murid uh, fokuskan. Yeah. Tadi adalah lakaran tiga dimensi uh -huh. kemudian dilabelkan yeah, satu persatu. Kemudian uh, mesti ada lakaran akhir cikgu Ya lakaran betul ada bijak Oh, oh. okey, saya ulang oh. <laughs> <laughs> balik cikgu. cikgu apa okay. yang cikgu cakap tadi. Okay. Baik cikgu. paling penting eh sebab dalam apa-apa lakaran mm -hmm. uh, bukannya untuk logo atau, uh, ataupun ataupun uh, orang kata apa ni? Logo, Baik. dia tak perlukan label tapi lakaran ini perlukan label. Kita nak tahu yang ini untuk apa, Baik. apa bahan yang digunakan, fungsinya mm -hmm. untuk apa. Kadang-kadang letak gambar je kita tak faham apa benda ke kegunaannya. Betul. Jadi sebab itu kena ada label. Ingat yang murid-murid, lakaran Baik. tiga dimensi dan kena berlabel. Okay. Baik, Cikgu. Uh, okay, seterusnya mm -hmm. adalah deskripsi projek. Baik. Kita okay, dalam disiplin projek yang murid-murid, Jazha, -murid, uh -huh. okey kita nak menerangkan apakah bahan yang kita nak bina? Baik. Ha, ah, adakah kita menggunakan plastik? Uh -huh. Adakah kita nak menggunakan kayu PVC? Ya. Yeah. Ha, ah, jadi kita menyenaraikan bahan supaya kita tahu okey barang ini yang bahan ini yang digunakan, uh -huh. Okay, kemudian dalam bahan tu kita senaraikan berapa kuantiti yang diperlukan baik ah ha, katakan yang ini nak pakai ah uh, plug ke suis mm -hmm. elektrik jadi kena senaraikan supaya kita buat perancangan oh yang dan orang buat uh, yang melihat dokumen ini pun tahu oh ini bahan-bahan yang diperlukan baik. sama macam cikgu kata tadi kalau kita nak buat penambahbaikan mm -hmm. mungkin kita akan rujuk pada bahan baik ha, mungkin kat situ kita akan tambah ke ataupun kurangkan mikok kesesuaian. Baik. Ha, okey. Okey, jadi kita dah tahu enam cikgu gua eh daripada yeah. sembilan. Dalam uh, tu juga format dokumentasi. Baik. Ya betul tak? Dalam mm -hmm. tu juga ada uh, this, this project. Oh tersasul pula cikgu. <laughs> okey, ada juga uh, kita akan meletakkan pengujian. Oh, okey. Ha, uh, macam cikgu ni bawa ada pengujian. Okey, mm -hmm. nak tengok sama ada a uh, ia berfungsi Rekabator ataupun... Rekabator ini berfungsi ke tidak? Okey. Ah, ha, jadi baik. kita nak tengok. Kita main cakap sebab... Untuk mencipta reka cipta ni adalah sesuanya murid membina uh -huh. model berfungsi ataupun prototaip. Ya. Ah, ha, model mm uh -huh. olokan ni kalau boleh elakkan Baik. sebab yang tu kita nak tukar kita tengok dia berfungsi. Jadi daripada fungsi produk tersebut bolehlah kita menilai nak menambah baik ataupun tidak. Baik, haa, cikgu. Ah, Okey. Mm -hmm. Jadi inilah eh, pengujian dia. Ah, ha, nanti cikgu akan tunjukkanlah. Baik. Okey, kita ada caranya cikgu akan tunjukkan bagaimana nak guna ah, cipta ni, produk ini. Baik. Oh, okay. Projek The Dryers ni cikgu. The yeah, Dryers. ah. <laughs> Mana dah tahukah ada rezeki dikembangkan tambah baik dapat kan. Dapat dipasarkan lagi ah, pula. Kan, dapat betul. bantu. Walaupun ada pasaran di luar mungkin ini lebih baik ke ya. kan. Mm -hmm. Okey. Baik cikgu. Yang seterusnya. Seterusnya. Cikgu. Ha, yang paling penting ni yang tadi Azhar bawa. Baik. Okey, Azhar cikgu nak tanyalah Azhar kan. Mm -hmm. Okey. Kita perlukan brosur. Ya. Yeah. Dalam brosur tu ada apa? Okey cikgu, disebabkan mm -hmm. tadi saya dah siapkan brosur saya cikgu. Yeah, Jadi untuk brosur ni cikgu perlu dia adalah macam satu risalah mm -hmm. yang mana ada maklumat pengeluar, mm -hmm. spesifikasi produk, mm -hmm. harga, maklumat terperinci tentang ...produk itu sendiri mungkin kelebihannya... Ya. ...dan bagaimana penggunaannya. Betul Wah, tak, Cikgu? Betul. Ah, betul, Azhar. Ah. Bagus, Azhar. Tanya pula betul. Wah, lah. lega. <laughs> Okey, brosur adalah... Uh -huh. ...satu maklumat ringkas... ...yang mana dia menyatakan... Uh, Produk ni kegunaannya apa? Spesifik yeah. apa? Okey? Mm -hmm. maklumat yang ringkas sajalah. Okey, itu kepentingan brosur. Kemungkinan brosur ni mungkinlah kita nak bawa ke pasaran ke. Yeah. Jadi brosur ni sangat penting. Mm -hmm. Okey, macam Azhar bawa tadi brosur tak lengkap. Dokumentasi satu sahaja ah, kan? Ah, so kalau dokumentasi mm -hmm. tadi dah ada, maksudnya lengkaplah semua, cikgu. Ya. Brosur je dia tak cukuplah. Jadi kita nak tengok dalam brosur ni kadang-kadang maklumat tak lengkap. Mm -hmm. Macam tak ada lakaran kan. Yeah. Hanya mm -hmm. ada gambar yang ada. Jadi, kena tengoklah apa yang perlu ada dalam dokumentasi. Baik, Cikgu. Okey, mm -hmm. yang ke-8 adalah bibliografi. Bibliografi. Mm -hmm. ha, Wah, wow. terbelik lidah Terbilik juga, juga nak sebut juga. tu. <laughs> bibliografi. Yeah. Okey, bibliografi ni mm -hmm. adalah merupakan... Okey, Cikgu tunjukkan eh bahagian okay. mana yang kena ada bibliografi. Mm -hmm. ni dia? Jadi di uh, tempat ataupun format dokumentasi yang kelapan yeah. adalah bibliografi yeah, juga. bibliografi ya. ni mm -hmm. penting juga. Baik. Kerana di sini adalah uh, murid yang mungkin ataupun uh, dia dah mencari maklumat. Mm -hmm. Jadi dia nak cari maklumat tu dia kena nyatakan apa maklumat yang uh, dia dapat daripada mana. Baik. Okay, dalam uh, membuat format dokumentasi ini, dia mm -hmm. murid-murid adalah menggunakan format guna apa? Oh, okey. Apa tu apa? guna apa maksudnya bagaimana nak dapat benda tu lah cikgu ataupun nah, dapat namanya idea? Namanya apa itu oh nama ah. nama tu allahu akbar saya pergi menjawab tadi cikgu <laughs> namanya nama adalah nama apa apa oh apa? ha okay. iaitu american psychology Association. Association. ah yeah. ha, ha. ha. saya satu session belakang tadi tu america uh, america psychology Association. Ya, ha, pandai. Itu dia. Itu kalau sebut betul-betul lah. Kalau Aa. sebut tak betul tadi, jadi association. A session Se-session. se Okey, Jadi, Bye. kita menggunakan format apa? Mm -hmm. APA. Kalau minta maaflah, cikgu kalau tersalah sebut. Eh, tak apa, cikgu. Aa. Saya pun tadi salah juga. Cikgu dah betulkan tadi. yelah kan? Aa. Takut tersalah sebut orang kampung. <laughs> <laughs> Okey. Jadi Baik, menggunakan format apa? Dalam format apa ni yang murid-murid? Ya. Murid, uh -huh. Dia ada uh, empat kaedah yang boleh kita buat untuk rujukan. Baik. Macam contoh cikgu masukkan dalam uh, slide ni uh -huh. adalah sumber rujukan daripada buku. Baik. Ha, nanti cikgu akan tunjukkan uh -huh. bagaimanakah kaedah format apa ni digunakan. Okey dapat situlah kita dapat tahu. okey katakan kat sini tadi uh -huh. maklumatnya adalah daripada Uh, Nuh Wahyuni binti Ahmad itu ada nama. Baik. Uh, penulis. Uh -huh. Kemudian dalam kurungan tahun diterbitkan. Baik. Ah uh, okay. uh, seterusnya... Jadi mungkin cikgu kalau kata dia bibliografi yang menggunakan format apa ni juga uh -huh. kalau kata uh, murid Uh, mendapatkan bahan-bahan tersebut hmm. uh, mungkin daripada uh, internet hmm. ataupun uh, website-website lama web yang ada jadi perlu disertakan juga lah cikgu ya, bukan hanya sekadar Azhar. buku sajalah betul Azhar dalam okay. tu juga dia ada buku lepas uh -huh. ada insiklopedia. Enci Oh, oh okey. Minta maaflah cikgu hari ini <laughs> macam gemuruhnya kan. <laughs> dan kamus. Baik. Okey, kemudian ada majalah dan surat khabar. Okay. Boleh mm -hmm. juga diletakkan bibliografi. Yeah. Dan seperti yang Azhar kata tadi, laman web. Laman mm -hmm. web pun... Ya, sekarang ni laman web merupakan satu kaedah pencarian yang sangat penting kan? Ya, cikgu sebab ha, semua jadi mana? di hujung jari macam tu. Ya, tu, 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 tu. ya semua Tentang di hujung tu, tu. jari. <laughs> jadi, a uh, laman web ni juga merupakan salah satu kaedah rujukan. Ya. Dan orang pun senang nak capai di mana sahaja. Mm -hmm. Okey, uh, dia ada kaedah dia dalam penulisan laman web. Baik. Dan akhir sekali mm -hmm. adalah kita meletakkan lampiran untuk kita punya dokumentasi. Ah okey lampiran sinilah murid-murid. Okey boleh meletakkan kajian-kajian lain. Contohnya seperti mm -hmm. borang soal selidik. Ah, okay. ah kan tadi kita dah buat yang ini. Eh data ah, oh. Okay. ni kan. Yeah. Ah jadi mana datangnya benda ni? Adakah kita mm -hmm. reka cipta sendiri? Ah, ah, ah jadi kita lampirkan dalam lampiran. ah lampiran. Mm -hmm. Ah mungkin murid boleh letak pada bahagian belakang. Ah, contoh eh. Mm -hmm. Ah ni contoh-contohnya. Ah ini adalah ...pengumpulan-pengumpulan data dokumentasi dah. Baik. Okey, yang murid boleh buat ujukannya. Ha. Okay. Mungkin kita tengok, tunjuk sekali lagi cikgu. Tadi ada murid-murid tanya. Cikgu, aa, tak, nampak cikgu ni. tak nampak, cikgu tak nampak cikgu katanya. Tak apa, nanti cikgu akan letakkan. Okey. Ya, susah usah hati. Okey, okay, okay. murid-murid. Mm -hmm. Okey, kemudian yeah. aa, bila kita buat ni, tadi kita buat lakaran kan? Ya. Yeah. Dalam aa, dokumentasi juga, mm -hmm. kita juga selitkan lukisan kerja. Yang Baik. ini adalah lukisan kerja menggunakan LTK, lukisan terbantukan komputer. Baik. Ah ha, yang ini muridlah kena ni lagi orang kata lagi maklumat yang lagi lengkap. Baik. Okey yang mana kita tahulah ukuran dia macam mana. Mm -hmm. Pandangan kalau ini ada cikgu tunjuk tunjukkan adalah lukisan isometri. Baik. Ah ha, murid-murid pun dah belajar membuat lukisan mm -hmm. kerja isometri ni. Okey kat sinilah kena buat kat sini ada dimensi dia berapa dan bagaimanakah sudut pandangannya baik. untuk reka ciptaan produk memang kena ada ni sebab kita tahulah pandangan-pandangan bagi sesuatu produk reka ciptaan. Baik. Jadi lukisan ini perlu disertakan ataupun diletakkan di bahagian lampiran cikgu. Ya betul azhar pada bahagian lampiran. lampiran. Ha, baik okay. itu dia cikgu. Kita dah tahu sembilan format untuk menyiapkan ataupun Uh, apa namanya kita lakukan dokumentasi terhadap produk yang kita nak hasilkan ataupun telah pun kita hasilkan uh, jadi kita dah tahu sembilan kejap lagi saya nak buat juga lah cikgu ah ya, uh, bila cikgu, cikgu cakap saya tak cukup tadi dokumentasi saya dah ada produk hmm. saya dah ada brosur dokumentasi je tak ada uh, tapi kita nak berhenti rehat seketika yes. jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam slot menengah atas berita TV KPM him. TV KPM Baik kembali dalam slot mendengar atas Direk TV KPM Bersama dengan saya Azhar Hilmi Baik tadi kita dah tahu berkenaan dengan sembilan format Untuk menyiapkan Ataupun Melakukan Dokumentasi Terhadap produk Yang telah pun kita hasilkan Tadi bila saya dengar Daripada apa yang cikgu sampaikan tadi Saya dah mula faham Dan saya tahu Tadi sempat juga cikgu Saya berlari tadi cikgu oh. ha, Pergi cetak tadi Untuk nak buat uh, Dokumentasi Alhamdulillah Baru cikgu saya, nak tanya cikgu. Dah sedia ke dengan bahan laju lah uh, macam si... super apa tu orang kata orang hebat-hebat lah lari tu laju macam saya, tu. Sebelum cikgu tanya saya tunjuk dulu. <laughs> <laughs> Okey jadi cikgu kita nak teruskan untuk tadi saya dah uh, apa dah dengar lah. Eh, kita dah uh -huh. belajar sama-sama daripada cikgu berkenaan dengan sembilan uh, format uh, untuk kita kata dokumentasi ni cikgu ya, betul dan nak, kita nak teruskan cikgu sesi kita sambil okay. uh, mungkin saya akan nak potong ni cikgu uh, uh, ya, haa ya cikgu ya. nanti cikgu tunjukkan kan eh. ah uh, awal ni potong-potong tahu ke tujuan dia ah uh, itulah cikgu uh, tapi okay, cikgu, cikgu apa. untuk kalau kita buat benda ni ada langkah keselamatan je tak cikgu ah uh, langkah keselamatan kenalah berhati-hati uh -huh. janganlah nanti kang biasalah teruja kan Mula-mula dia teruja nak buat kadang-kadang dia lupa langkah keselamatan dia kena yeah, berhati-hati dan fokus bila nak memotong okey dan tampal pada yang betul dan pastikan bila uh -huh. nak buat satu kerja tu kena tahu nak Baik. buat apa. Baik. Okey. Okey okay. sementara tu kan hah ha, sebelum kita jalankan apa ni, okey mm -hmm. cikgu nak terangkan. Okey lepas kita buat dokumentasi ni, yang mm -hmm. paling penting adalah kita nak buat persembahan ataupun pembentangan. Ha ya. mm -hmm. bentang maksudnya kita nak menyatakan kepada ah inilah macam cikgu ke Baik. ataupun orang yang berminat dengan produk kita, mm -hmm. kita nyatakan apa tujuannya. Okey tujuan persembahan ni adalah kita menyatakan matlamat dan objektif Produk ini dihasilkan. Baik. Aa, okay. Apakah tujuan dia? Kemudian, mm -hmm. kita nyatakan ciri-ciri sesuatu. Produk. Aa, tak adalah kita main reka sahaja. Kena ada tahu ciri-ciri produknya. produknya. Kemudian, mm -hmm. menerangkan kaedah pembinaan aa, produk tersebut. Kemudian, daripada itu, kita mungkin buat perbentangan atau persembahan. Kemungkinan, aa, terdapatlah aa, orang kata apa? Aa, komen ataupun... Aa, aya ya. yang membina dari segi penambahbaikan. Baik. Ha, mungkin kata mm -hmm. oh kena tambah ini, kena ubah ini itu adalah dah dia. Okey, okay, akhir sekali adalah dapat membaiki kualiti produk. Baik. Okey, dalam persembahan ni murid-murid, mm -hmm. okey kita terbahagi kepada dua. Yang oh, pertama okay. adalah secara menggunakan teknologi maklumat dan komunikasi. Baik. Okey di mana meringkaskan dalam dokumentasi kita ni, mm -hmm. kita ringkaskan masukkan di dalam perisian yang ada. Okey, contohnya dalam buku teks juga ada menerangkan perisian yang boleh kita gunakan adalah seperti Microsoft PowerPoint, okey Adobe Flash ataupun video presentation. Mm -hmm. Ha, hari ni cikgu akan terangkanlah salah satu perisian tersebut yang mana mungkin murid-murid okey boleh gunakan untuk membuat pembentangan ataupun persembahan, persembahan macam cikgu bagi dalam slide inilah. Mm -hmm. Okey dalam satu adalah contoh menggunakan Microsoft PowerPoint. Baik. Okay, yang kedua kaedah persembahannya adalah mm -hmm. aa, bukan teknologi maklumat dan komunikasi. Baik. Maksudnya adalah kita kata menggunakan secara manual. Ya. Ah okey contoh macam cikgu letakkan di hadapan ni. Okey. Okay. Uh, kat sini adalah murid-murid bolehlah okey buat pembentangan uh -huh. uh, bawa uh, produk kemudian bawa uh, ini kita panggil dia poster. Poster. Uh, oh, poster okay. ini adalah menggunakan beberapa perisian kemudian kita mereka letak. Okey, yang ni kita lah. okey kat sini kita nampaklah poster tu. Uh, kita tahu okey dia ada tema dia, ada nama produknya. Uh -huh. Okey kemudian daripada lakaran asalnya macam mana bentuk Baik. dan bila dah ada tu hasil ciptaannya macam mana mm -hmm. a ha, ini adalah poster kat sini juga kita nyatakan dia punya objektif dia Baik. apa objektif kita nak buat untuk produk ini mm -hmm. okey itulah antara dia dua kaedah Baik okay, azhar Ya, Jadi cikgu. tadi uh, cikgu nak nampak Azhar mm -hmm. dah bawa bahan-bahan bercetak. Betul cikgu. Okay. Tak, cikgu itu kata silapnya saya cikgu. Mm -hmm. Sepatutnya saya tadi saya dengar dulu cikgu. Rupanya ada uh, boleh menggunakan dua kaedah. Kaedah ya, pertama Azhar. tadi kita boleh guna komputer ataupun laptop lah cikgu. Ya Azhar. Menggunakan perisian yang ada. Tapi disebabkan hari ini cikgu mm. kebetulan memang saya tak ada laptop dengan saya cikgu. Oh, okay. uh, so kita guna uh, saya memilih untuk menggunakan uh, cetak ni lah. Lalang saya dah cetak ni cikgu. Boleh Azhar. Boleh cikgu ya. Sebab dalam untuk buat persembahan uh -huh. kita tak terhad pada yang untuk menggunakan powerpoint ni kita oh, boleh menggunakan okay. dalam pelbagai media macam cikgu cakap awal tadi baik. kita boleh menggunakan media elektronik uh -huh. kemudian kita boleh menggunakan media cetak macam azhar baik. ataupun azhar nak buat cikgu ni pun boleh sebagai oh, rujukan okay. uh -huh. ha, jadi okay? bergantung kepada kreativiti murid-murid juga yeah. yeah. ya hmm, okey kat sini baik. kan azhar sementara yep. azhar buat yang uh, untuk ni okay. poster lagi cikgu nak nilai tau okay, ha, ini baik. antaranya yang dalam tahap dah kita akan tengok. Okey, cikgu sini nak tunjukkan juga. Baik cikgu. Okay, kaedah mana kita menggunakan teknologi maklumat. Okey, kat Baik. sini uh -huh. cikgu menggunakan perisian PowerPoint. Baik. Sebab apa cikgu gunakan perisian PowerPoint? Okey, PowerPoint ni adalah merupakan perisian yang terkandung juga dalam buku teks. Baik. Dan ia juga uh, ada di dalam orang kata apa biasa digunakan oleh semua. Mm uh -huh. ha, kan? Jadi Benarnya mudah didapati. Ha, mungkin sekarang ni banyak tau Azhar. Ya cikgu. Orang kata apa aa, perisian yang lain. Ha, jadi salah satunya aa, kita buat permulaan kita akan menggunakan Microsoft PowerPoint. PowerPoint. Okey kat sini okay. cikgu dah buat sedikit dah. Okey. Sekejap ya. Cikgu tunjukkan. Jadi maksudnya kalau perisian-perisian yang -perisian lain murid-murid boleh guna yeah. mengikut kepada masing-masing punya keselesaan juga. ya. Yeah, ya betul Azhar. Asalkan kerja siap. Ya yeah, betul Azhar. <laughs> kalau tak macam mana kita nak menilai kan? Itulah cikgu. Okay. Saya ni kerja tak siap lagi cikgu. Okey cikgu. boleh Azhar? Mampu buat. Mampu ah, buat. Okey saya pegang tu cikgu. Semangat kena ada. <laughs> Okey okay. okay, baik cikgu. Sambil-sambil okay, sini sambil Kita tu. ni akan tunjukkan bagaimana nak gunakan perisian ah inilah mm -hmm. apa tu PowerPoint. Okey dekat sana untuk membuat pembentangan ni murid-murid kena ingat kita menggunakan sembilan aa, kandungan dokumentasi tadi baik aa, dalam tu kita masukkan je di dalam uh -huh. komputer kita nak ringkaskan sebaik-baiknya Baik okey contoh macam ni kita letakkan mula yang bahagian tajuk uh -huh. okey murid, murid kemudian slide yang kedua kita buatlah okey latar belakang masalah nah, tadi kan ada kita dah dalam dokumentasi kita ada latar belakang masalah Okey. Kemudian dekat situ kita masukkanlah dalam perisian PowerPoint kita ni, Baik. letakkan, nyatakan Baik. secara ringkas. Janganlah murid-murid letak semuanya. Sebab untuk persembahan ya, selalunya ramai orang apa yang ada dekat dokumen ni dia main letak je dekat dalam ni. Sebenarnya Aa. untuk persembahan di pembentangan ni, kita selalunya yang ringkas. Baik. Dan lebih kepada kaedah kita mencakap. Mm -hmm. aa, kan? Ha, ya, murid -murid cikgu. mungkin ada perisian yang lain. Tapi perisian powerpoint ini, cikgu ajar mungkin murid-murid boleh. Dah, eh? Orang kata apa? Kaji lagi, pelajari lagi. Aa, okay? Orang kata aa, satu perisian itu pun sama juga. Ya. Tak kenal maka tak cinta. Maka tak cinta. Ha, kadang bila dah tengok perisian oh rupanya ada lagi boleh pelajari. Selalunya Kak Azhar, murid-murid ya, cikgu, murid -murid cikgu ni. Dia terlampau orang kata Mahir tau. Bila kita kata eh dia terus kepada ABC tu Z. Ah, ah. laju. Ah memang lebih mahir. daripada cikgu pula. Ya, itu yang kita nak lahirkan murid-murid sekarang ni. Ya. Lebih berdaya maju, lebih orang kata berdikari, lahirkan idea yang sendiri. Mhm. Mm ah okey. Okey tadi cikgu. Ni, cikgu tunjukkan eh kata, -kata. ya. Lakaran. Mm -hmm. Okey dalam lakaran ni kita buat secara manual. Ya. Okey, jadi kaedahnya macam mana kita nak masukkan gambar dalam uh, TMK ni. Penyelesaian Teknologi Maklumat ni. Ya, cikgu. Okey, jadi uh, kita ambil gambar. Kemudian kita, orang kata dalam English, masukkan gambar dalam PowerPoint. Baik. Okey, cikgu tunjukkanlah cara. Bagi eh, uh -huh. kepada uh, insert. Bagaimana nak masukkan, cikgu? Ya, ya? gambar. Uh -huh. Baik. Insert. Kemudian kita ambil picture. Okey, okay. gambar tu kita dah siap adalah dalam kita punya Komputer. Uh, komputer. kita. Ha, supaya nanti nak masukkan. Okey, okay. ini gambar hasil je lah cikgu ya. Gambar hasil lakaran kita tadi tu. Mm -hmm. Oh, tak maaf, eh, kita ha, tak okay. Gambar lain nanti keluar. Saya ingatkan lah. cikgu nak letak gambar cikgu tadi. Oh. <laughs> murid pun dah tu dah. Okay. Okey. Ha, contohnya gambar kita insert. Ha, ah yeah. Besar kan? Yeah. Jadi murid-murid uh, uh, kalau nak uh, kita kecilkan saiz dia. Mm -hmm. Ha, Okey kecikkan saiz letak kat sini ha, nampak gelap kan haha eh okey cikgu ya ke ah kalau macam ni nampak gelap kan kita boleh betulkan untuk oh, dia punya okay. lagi nampak maksudnya ha. boleh lagi cerah kan ya oh. nampaklah kan okey ha, ini Baik. adalah untuk insertkan gambarlah mm -hmm. ha jadi kita letakkan okey dalam lakaran mungkin murid nak bentang okey ini antara lakaran-lakaran saya cikgu yang telah macam cikgu mm -hmm. tunjukkan tadi ya yeah. okey lakaran-lakaran saya yang mana saya telah membuat lakaran ini untuk menghasilkan produk ini. Baik. Ah, ha, okay. Itu kata untuk uh, kita kata menggunakan perisian Cikgu. Sampai sampai ya. tu Cegu, saya uh -huh. ni dah siap potong Cikgu. Ya Azhar. Ha. Saya dah siap potong semua saya punya bahan-bahan. Uh -huh. uh -huh. Saya terus lekat ke macam mana Cikgu? Ya Azhar, pastikan maklumat yang ada macam Cikgu punya contoh. Okey. Ha, kita tak payah terlalu banyak poster ni okay. adalah satu yang ringkas. Baik. Ah, ha, tak adalah kita nak letak semuanya. Nanti uh -huh. tak muat, nanti orang kata i Orang kata terlampau, padat sangat terlampau kan pening sahaja. nanti. Baik. Ah, lakaran pun kena ada juga. Orang kata apa? Social distancing. <laughs> Social distancing. <laughs> <laughs> Jadi mungkin murid-murid di rumah juga cikgu ah. ada yang sedang buat jugalah. Ya, ah, ya. Kan, yang sedang menyiapkan juga. Jadi sambil-sambil hmm. uh, -sambil itu cikgu akan uh, ah. terangkan berkenaan dengan uh, apa nama ni? Uh, kaedah menggunakan perisian cikgu ya. ya? Okey okay. baik cikgu, silakan. Ah, yang ini kita menggunakanlah perisian yang ni. Okey mungkin... Dekat bahagian sini murid kata okey dah masukkan gambar. Next mm -hmm. murid kata alamat saya nak letak lah dekat sini. Okay. Ha, kan kata ini adalah lakaran idea pertama, hasil lakaran. Baik. Jadi murid masuk insert pergi kepada bahagian perkataan. Kalau saya tu biasa menggunakan text box. Okey. Ah ha, sebabnya mudahlah. Okey dekat sini murid tulis lah okey lakaran idea. Baik. Ha, satu okey ataupun perkembangan idea. Ha, mm -hmm. perkembangan idea. Perkembangan, Perkembangan idea, idea. cikgu. Kan? Okay. Aa, jadi kat sini katakan murid-murid, alamat tulisan dia tak lawan. Biasalah mm -hmm. orang kata nak cantik kan. Mungkin juga murid boleh tukar tulisan dia pergi dekat bahagian font ni. Okay. Kadang-kadang ada murid dia tak berapa nak faham menggunakan Microsoft PowerPoint. Mm -hmm. Ini adalah satu kaedah yang cikgu boleh terangkan. Okey. Kemudian kita masukkan lagi. Mm -hmm. Okay. Dari satu sudut sebenarnya agak orang kata apa bergantung kepada individu ataupun murid itu sendirilah. Ya, Kalau ada yang mungkin -ha. mahir dalam menggunakan perisian, mm -hmm. mungkin menggunakan perisian lebih cantik cikgu ya. Ya, ikut pada kreativiti, kreativiti murid dan, kreativiti dan menggunakan murid. dalam media-media yang berbeza. Ya. Okey. Mm -hmm. Kemudian kita dah ada lakaran deskripsi projek Ah, iaitu bahan pembinaan, senarai mm -hmm. alat. Kemudian a dekat pengujian ah uh, pengujian ya eh, cikgu contohlah kan yang ini okay. ni yang uh, contoh produk yang cikgu nak bina yang tadilah nak yeah. terangkan kan okey kat sini kita buat pengujian ah uh, nak tengok fungsi tak ah uh, yang ni yang ni kan uh, dia ada lampu oh, yang mana mengeluarkan apa okay. dekat sini jadi kat sini kita masukkan video. Ha, mungkin kat sini okey saya juga menyediakan video mm -hmm. untuk uh, contoh pengujian produk ini. Ah ha, boleh masukkan. Okey dekat sini PowerPoint pun boleh masukkan video yang murid-murid. Mm -hmm. Caranya adalah kita insert. Pergi pada bahagian insert Baik. kemudian pergi kepada bahagian video. Mm -hmm. Okey uh, this device dah sebab benda ni dah simpan dalam komputer. Okey. Kita ambil video yang dah kita buat pengujian. Ya. Ah. Ha. Kemudian insert. Okey, okay. masukkan dalam tu cikgu ya. Ya. Tengok video ni kan, ah dia ah, nampak macam besar kita kecilkan. Mm Ah uh -huh. ha. ikut kesesuaian. Baik. Eh, katakan video ni ah, nampak sama juga rasa macam eh gelapnya video ni. Kita juga boleh cerahkan video tersebut. Oh, macam gambar tadi cikgu. Ya, tengok cikgu pergi pada bahagian correction kita cerahkan lagi gambar. Ha, nak buat macam kita pakai ah. lampu kan? Ah kat sini. Baik. Dan bahagian ni katakan kita nak buat uh, Microsoft PowerPoint ni dia nak bergerak secara sendiri. Ya. Bila pada bahagian slide ni dia auto, uh, orang kata uh, auto kita, lah. Kita okay. kata macam okay. main macam ada macam uh, simple apa? Ah. Uh, animasi lah je Ya betul. Ya. Mm -hmm. Pergi dekat uh, playback ni, cik okay, kemudian murid tekan pada start automatically. Ah oh. maksudnya bila slide part ni dia akan terus paparkan video. Tak adalah kita nak terang, nak tekan-tekan ya, ataupun ah mm -hmm. PowerPoint ni kita jadikan video bila kita hantar kepada cikgu. Sekarang ni kadang-kadang susah nak ke sekolah kan. Ya. Jadi nak hantar mm -hmm. menggunakan internet. Jadi kat ya. situ kita upload aa, muat naik. Baik. Kemudian cikgu kat situ pun boleh tengok mm -hmm. secara sendiri. Okey cikgu. Okey. Okay. Mhm, cikgu betul. sambil tu cikgu ya? saya nak tunjuk cikgu. Ah ini. Ah. Tada. Hebat Azhar. Okey, dah nak, nak siap dah kan? ah, ah. ah betul ah. cikgu. Okay. Tapi dari sudut dari sudut susunannya okey ke cikgu? Ya, betul. Boleh Azhar boleh. Ah. Okay, di mana kita nak sampaikan maklumat-maklumatnya? Ya. Ada ah, nama, uh -huh. ada temanya. Baik. Kemudian ada hasil lakaran uh, lakaran asalnya Baik. dan hasil ciptaannya macam mana? Uh -huh. nak tengok Azhar. Produk sama tak? Ini produk samalah cikgu ha, ah, dapat ada tak ambil gambar sama lain sama macam dalam gambar. Ha ah, tak kita tak ada hasil lain ke? Uh, apa uh, hasil reka ciptaan dan juga lakaran asal. Ha. Kemudian ada temanya, ada tajuknya, dan ha. juga objektifnya cikgu. Okey ha. bagus Azhar. Okey lepas ni cikgu akan nilai ya. Baik cikgu. Okey, silap-silap ha, okay. kita nilai. Okey, kita ha. nak sambung cikgu, teruskan. Okey, kemudian uh -huh. ha. Cikgu nak terangkan Tadi cikgu ada katakan Cikgu nak terangkan Mengenai bibliografi okay. Bagaimana nak menulis Okey mm -hmm. Dekat sini cikgu dah letak sikit dah Okey uh, Bila nak buat dokumentasi ni Murid-murid mm -hmm. Okey Kenalah rujuk juga pada Awak punya dokumentasi ni Murid-murid punya dokumentasi Baik Kemudian dekat sini kita type lah mm -hmm. Okey contoh kat sini okay. kita kata oh mungkin terlupa takut terlupa kan jadi kita yeah. side side dan orang kata nota. Mhm. Mm Okey katakan yang ni yang kedua rujukan kita a daripada rujukan internet. Macam Baik. tadi Azhar kata rujukan mm -hmm. internet kan? Yeah. Okey. Kita tulis rujukan internet. Ah, jadi kat sini okay. cikgu dan penilaian tahu oh dekat sini rupanya. Okey, okay, untuk rujukan internet yang murid-murid apa yang diperlukanlah di mm -hmm. mana kita meletakkan uh, nama pengarang dia. Baik. Okey, nama pengarang kalau ada lah. Uh -huh. Okey, katakan ini adalah... Uh, okay. Oh, Smith. Smith. Uh -huh. Lepas itu, kita letakkan tarikh dan tahun terbitan. Okey. Iaitu tahun, uh, katakan tahun 2001. Baik. Dalam kurungan yang memurid, uh -huh. uh, tahun diterbitkan. Kemudian, uh, jodoh rencananya. Baik. Okay. Uh, dekat sini, murid dia menggunakan bentuk geometri. Okey. Uh -huh. Okey bentuk geometri okey kemudian uh, dia ada uh, lama web yang mana dia nak turun okey okay. jadi uh, sertakan linknya lah cikgu ya yeah, dia nak turun bila mm -hmm. okey dia muat uh, turun baik pada 16 Mei 2000 okay. 20 okey kemudian mm -hmm. uh, dia punya laman web ya yeah. ha ah. Ini masukkan link-nya. Ya betul. Okey okay. okay, Azha. Yeah. Cikgu rasa sampai sini yang untuk buat dia. Kita mm -hmm. nanti kita tengok ya macam baik. mana kita nak hasilkan. Okey, okay. baik itu dia. Dan yang pasti cikgu dalam bibliografi mm -hmm. ni juga tadi cikgu ada tekankan penting sebab untuk memastikan uh, kita dapat tahu sumber dari mana untuk kita dapatkan uh, yeah. apa bahan-bahan untuk kita hasilkan mm -hmm. produk ini. Baik cikgu, kita dah tahu dan mm. sekejap sajalah cikgu. Saya nak siapkan sikit lagi. Saya punya dokumentasi nak tunjuk pada cikgu untuk cikgu nilai. Mm -hmm. Kita dah berhenti lihat seketika. Ya, boleh atas, Anda semua cikgu jangan... boleh Cikgu boleh siapkan ni. Baik cikgu. Anda semua jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam slot menengah atas Didik TV KPM. Dedik TV KPM Didik TV KPM. Baik kembali dalam slot menengah atas Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Ah, Alhamdulillah cikgu. Ya, Akhirnya cikgu. Ah, Alhamdulillah. -da Dah siap cikgu. Ah. Oh Azhar terlupa letak nama ya. Ah, oh tepat sangat. Ah. Tak apa Azhar. lepas ni kita letak ya. Okey bawah ni kan cikgu ah, kan. Ah, ya. Hmm, tak apa. So pantang. maksudnya ini uh, saya kena baiki baliklah. Ha uh, uh, ya. Ha <coughs> okay. kita saya tengok dulu azas cakap tajuk. Okey, kita nilai dulu. Okey, kita minta cikgu untuk okay. semak uh, hasil yang kita lakukan. Okey, uh, okay, untuk okay, okay, mungkin moyang nanti ingat bila buat dokumentasi, yeah. uh, yang ini yang kena ada. Okey, kita tengok ada tajuknya. Uh -huh. uh, cikgu tengok selera rawak eh. Baik cikgu. Kemudian ada uh, kita tengok ada tak lakarannya. Baik. Ah uh, lakaran ni penting yang moyang eh? sebab kita nak tengok okey ada, ada lakaran cikgu. hebat Azhar Okey, kemudian ada persembahan terakhir. Okey. Kemudian Azhar dia masukkan lampiran. Baik. Brosur tadi ada tak ada dalam ni? ada bibliografi ada, ada cikgu ini adalah pengujian mm -hmm. okey kipas tenaga solar ya azhar ya cikgu ah ha. ini kalau nak masuk hutan ke apa cikgu kan ah ha -ha. sejuk mesti ya. mm -hmm. tapi dia menggunakan ah, panel solar biasanya kena ada cahaya matahari azhar betul cikgu oh hebat azhar punya ya <laughs> lain daripada yang lain okey bagus azhar jadi Baik, bila nak buat pentangan azhar kena lah membawa reka ciptaan Baik. dan dokumentasi serta brosur. Eh, dan tadi Azhar buat mana? Uh, ada, Cikgu. Ha. Yang saya buat tadi cikgu ya. Ha. Oh ada cikgu. Ah, poster, ni cikgu. Azhar. Ah simpan pula cikgu. Ah, Okey ah, poster. Okey bila nak tengah inilah uh -huh. tiga benda yang wajib ada. Okey. Untuk persembahan. Ya, yeah, jadi Cikgu ha. berdasarkan dokumentasi ni berapa cikgu nak bagi markah cikgu? Okey telah mencapai tahap penguasaan yang bagus. Okey. Ah, saya bagi hari tu 10. Okey. Nak up lagi ke 50 ke 20? Saya terpulang cikgu. <laughs> Sebab nanti dia orang kata nanti uh, tak adil pula kalau saya yang ah, minta. Ah tahap penguasaan yang sangat bagus untuk Azhar. Okay. Cikgu bagi up lagi 20. Mungkin boleh masuk masa markah ujian akhir nanti. Okay. Ha, so bon jumlah tu 20 cikgu. Ha, markah bonus orang Marka kata. Bonus, ha. Murid -murid markah bonus 20 markah. Murid-murid ni dia nak tahu bila ujian je markah bonus cikgu saya nak hmm. markah bonus. Ha. Okey. Okay. okay. Tarih, Azhar. Baik. Azhar berjaya mencapai tahap penguasaan yang bagus. Okey jadi Azhar. Hmm. Yeah. Sebenarnya ialah dalam ni Okay, kita dah buatlah terangkan kepentingan dokumentasi mm -hmm. kemudian dah hasilkan azhar berjaya menghasilkan dokumentasi Ini mana kita dah capailah eh kemudian hasilkan persembahan yeah. dan menghasilkan persembahan ini bodanya mm -hmm. dalam pelbagai media yang ini asal menggunakan bukan teknologi maklumat baik ha kan jadi dapat persembahan dalam bentuk berkesan mm -hmm. dan kreatif dah kreatif bagus Azhar dapat menunjukkan itu. okey baik okay, Okey, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih cikgu okay. atas ilmu yang diberi. Dan sedar tak sedar, kita dah sampai ke penghujung rancangan untuk slot menengah atas didik TV KPM. Baik cikgu, sebelum kita mengakhiri. Mungkin ada murid-murid ataupun orang rakan di rumah yang tanya. Bagaimana cikgu nak dapatkan bahan-bahan yang cikgu sampaikan sebentar tadi? Okey, murid-murid di rumah. Murid-murid bolehlah layari Sumberku. Mm -hmm. Di mana situ adalah latihan pengukuhan pada murid-murid. Untuk kita orang kata apa? Belajar. Jangan duduk rumah walaupun sekolah dah memulakan hmm. tapi ada penggiliran. Jadi waktu tu murid boleh nak pelajari lagi subjek reka cipta boleh layari Sumberku. Baik itu dia. Terus pergi ke Sumberku untuk dapatkan bahan-bahan yang kita pelajari dan juga kita terokai sama-sama. Baik, kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Cikgu Nurdia Diak mm. kerana sudi bersama kita pada hari ini dan seketika nanti jangan terus tukar siaran TV itu sebab di akhir nanti ketika mana kita mengakhiri program kita pada hari yeah. ini, yang mana kita akan tayangkan satu video hasil dokumentasi yang Cikgu dah siapkan yeah. berkenaan dengan produk yang ada di depan kita. Dan sebagai mm. akhir kata, kita nak ucap jutaan terima kasih sekali lagi kepada Cikgu dan juga kepada anda yang setia menonton. Jangan ke mana-mana. Terus setia bersama kami di Didik TV KPM. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.